โอนิงกันอันนี้เยอะเนาะจะได้ผสมมาดิอู้บางก็กัดตั้งบ่อ๋อเดี๋ยวถ้าดออ๋ออันนี้ก็บริจุนั่นนี่ป่ะอ๋อตลอดอ๋อแล้วตลอดนี่ตึกนี่ก็มีเนาะนี่ตึกรอบลาก่อนลาเล่นAssalamualaikum awak-awak Ahmad okey awak-awak hari ni saya tukar hotel daripada Venice kita ke Hotel Inter pula sebab Hotel Inter lebih murah sikit lah pada Venice jadi sahabat-sahabat awak-awak sekalian hari ni saya nak pergi cari benda yang lama dah saya nak cari pula rupanya ada di Golok ni jadi kita nak minta Abali lah maknanya ni Abali kena jumpa kau. Dok kira lagi kapung sati su, kapung mana-mana pun kapung siye kau. Apa dapat tu? Bahagian ni kita nak cari. Cuma sama ada tuang dia nak atau tak ambuh tu lain kira. Bo. Kita akan cerita balik lepas ni. Yang penting kita nak pergi sana dulu tanya guan dia balik. Bagi balik ah. Bagi ke apa? Awak-awak tengok benda yang saya nak cari ni. Bagi. Pak kata, kata mungkin ni air duduk kat ada kau. Tapi pernah jumpa. Kan tak usah. Sini kali ikut golok kita dia. Sungai golok ya ni. Sungai Golok lah. Tapi di Venice tu kita duduk tengah-tengah lah ikut tau. Ini kita duduk berapa lah. Ini duduk tepi pula bawah, duduk tepi. Jadi jom awak-awak kita nak pergi dekat kapung dia balik ni. Dekat kapung kapung ni Bangku Tengah. Bangku Tengah. Oh iya, ada tek Tengah, tek Amu. Kapung Bangku Tengah. Kapung Bangku Tengah. Kalau awak-awak nak tahu benda yang saya nak tengok, lama dah bawa kat Malaysia pun saya cari kot benda ni tapi tak jumpa. Duk tanya-tanya orang di Thailand ni rupanya ada tempat ni. Cuma sama ada tuang dia bagi dah bagi tu waktu nombor dulu lah. Yang penting kita pergi tanya. Bangga boleh ni. Mungkin mungkin pasti mahal lagi ni. Apa pasti mahaji ya. Apa pasti mah soi soi. Ia apa? Ia betul sangat. Ia jauh ke anak anjing. Anjing lepak.ตรงนั้นลุงแดงมันจะมีชื่อว่าลุงแดงเขาเขียนอยู่หน้าบ้านที่ลุงแดงเลี้ยงปูทางไปเกิดสัตว์เห็นไหมหลังบ้านนี้แหละจะไปตามที่โรงเรียนใกล้โรงเรียนโรงเรียนนะโรงเรียนหลังโรงเรียนสารพัดช่างนี่สารพัดช่างหลังบ้านหลังเรืองนี่แต่ถนนซอยโน้นมันมีป้ายหรือว่าขายถุงเธอไปทางนี้ออกมาตามทางนี่แหละเลี้ยวตอนนั้นไปเจอแยกก็เลี้ยวขวาแล้วมาหลังบ้านสีเหลืองนี่แล้วก็ไม่ถึงใหญ่ใช่ถนนนี่แหละหลังสีเหลืองนี่ไม่ต้องว่าไม่ดิเดี๋ยวออกไปนี้ตามถนนนี้ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีถนนตรงนั้นสี่แยกคือเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายหลังบ้านสีเหลืองจำไม่เห็นบ้านสีเหลืองเลี้ยวขวาขวาแรกเลยขวาแรกคือเลี้ยวโค้งกลางลุงแดงเลี้ยวขวาหลังถนนโน้นเราถามเขาตรงนั้นบ้านขายของที่เขาจะบอกมันมีเขาสร้างบ้านใหม่อยู่บ้านลุงแดงอยู่ใช่เขาเขียนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับลุงแดงนะผมดูว่าอะไรครับไปปุ๊บมันจะมีเลี้ยวขวาแล้วบ้านสีเหลืองเธอดูบ้านสีเหลืองแล้วมันจะไปตามครับเลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็ไปตามถนนไปครับถ้าไปแล้วก็ไปดูทางบ้านสีเหลืองเกี่ยวว่าเพื่อนมองใช่ลงมาดูเข้ามาดูสารพัดช่างอ่ะดูผมครับผมใช่เก่าหลังนี่แหละหลังนี่ครับผมนะครับครับผมเนี่ยว่าวัดเนี่ยจะจับปากลุงมาจับไปเยอะอ๋อเขาเรียกชื่อยังเป็นนามลุงแดงเอาละมองเบลือกระจกเลยเบลือกระจกก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเดี๋ยวจะไปจับติดจะไปจับผู้เสียงก่อนสิจะไปอ๋อเยอะเยอะปะจับผู้เสียงอ่ะนี่อาวะจับผู้เสียงมาสิ่งนี้ชั่วโมงก็เสียงนะหมายถึงการเสียงนะแล้วก็
tu dah tu on dia siang mula-mula dia kat dia soi rek mana jalan mula-mula jalan lekat kiri lekat kanan dia kabar ni ada ya tunggu buat tu pula tu kat ni ya tu kat ni tengah suka nunggu sini ni mari awak-awak eh jom pergi tengok dulu kita putus dalam jalanan dulu tu je tu dok tu pai kau undang tu ni kan naik kok tu nama ni pak kita nak pergi sini sorry ครับลุงแดงอยู่หรือเปล่าครับtidak tahu tu bang dia nak ke apa ayah ni toh kalau saya dok cari-cari ni lah farm katak cuma ni ah cuma katak makan ada katak wak upang ada lung dang dia kop sungai golok sontai suan lung dang kan naik kop nak kop bang katak katak makan ada katak ni ada itu lembel anak katak anak katak lepas tu daging katak daging katak juga kok yang abang ditanya dia dulu abang boleh kata abang ni cuma dua lung dang dia pada dua macam lung tutup tau balik pada dia lung dang kau dah cik Ahmad kau YouTube ของมาเลย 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 เขาถ่ายทำไอ้นี่ไม่เป็นไรอ่ะก็กระต๊อกของเขานี่เป็นสัตว์ที่แปลกๆอะไรแต่นี่ในพื้นที่ของโคโลกมีสัตว์อะไรบ้างที่แปลกๆนี่กะลุเนาะมาตกอีเต็งเหรอไม่เลยตัดไปสิเนาะตัดดอกตัดปากกาบาจูนี่อืมโอ้แน่แบบลูกทุ่งปากกาบาจูสิจิอ๋อนักทายเนาะตัวจักรีนั่งพุ่งตัดปอกละสมัครเลยมุกบาโดJadi Pak Cik kita ni, Uncle kita ni dia mengalu-alukan lah kedatangan saya mai sini untuk tengok sendiri katok dia. Ha, dan ni dia suruh masuk ni. Ha. Di kabar kan dia okey boleh ha. Tu tu gila itu kat dah tu kat dah. Oh, boleh lah kau. Ni ke sini hai. Panggil apa Uncle? Panggil apa? Panggil? Nak suruh dia panggil ke apa? Oh, kau panggil Lung Deng tak apa? Lung Deng, Lung Deng, Lung Deng. Merah ah. Oh, Lung Deng. Masuk ni merah. Dah Lung Deng sorang dah ni dah ni. Ha ni dah. Aku lama dah bela ni katak eh. Katak ni? Ha. Oh, kita liang mah paman 6 pi dah. Ni tahun tu. Ni tahun. 6 tahun bela. Oh. Katak boleh makan dah katak wak upel lah. Oh. Boleh boleh belakang boleh belakang oh nak ngingai pun boleh aha uh-huh. Kalau ngingai tu kena ambil aluh ah kau aluh kau kecil ah oh. Anak dia ah oh mana dah bagi tengok ha okay. Kau nak makan ambil besar dia oh kalau nak makan tu kena ambil hak besar dia ekor pak ekor sekilo oh besar tu ha 3 ekor pak ekor sekilo ha Sini orang panggil kapung ke apa be? Sini orang panggil pasimat. Pasimat muha. Pasimat. Oh ni. Oh muha. Muha je. Ha. Oh ada dah. Muha. Muha oh luar. Oh. Muha apa pasimat? Ha ha. Frog frog katak. Kok ni? Ani? 2 bulan. 2 bulan. Ha 2 bulan. 2 bulan. 2 bulan umur dia. Oh. 2 bulan. Ha. Umur 2 bulan ni untuk makan tak? Tak lagi. Tak lagi. Ha. Kecil. Nak berlepak. Paling kurang 4 bulan. Ha. Paling umur dia baru boleh makan. Baru sedap ah. Ha, baru sedap. Ha. Katak ni nama jenis dia, katak benda angka. Apa? Nama katak ni, jenis dia. Spesies dia apa? Kop. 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 Ha, kop. Kop. Ha. Dia bukan katak liar ngata tu ke? Men hok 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 dok dengan padai tu. Ha, okey. Jo. Ha, boleh juga. Boleh pas dia nak halus hok tu. Ha. Ha, dia pin boleh kang dia. Ha. Hok ni kalau kita pasum ke? Ha, pasum. Ha, pasum. Kawin kan dia. Ha, kawin dia. Katak kapung dengan katak paka ni. Ha, ha, ha. Jadi molek lagi lah, sedap lagi lah. Kalau dia kata, dia tak demai tu lah. Dia nak pergi gagah ke? Gagah. Ha. Lalu tu. Oh, ni 2 bulan usia dia. Ha, ni ni dia halus lagi ni. Ha, ni. Ha, ni halus lagi? Ha. Ni halus lagi. Oh, kecil lagi ni. Ha, ni orang yang ngai lah. Oh, pangai ni dia? Ha, ha, ha. Oh, mana dia? Ini mari kita pergi. Oh, cik. Kau ni. Bismillah. Oh. Kau ni ada nak ngai. Ngai boleh ni? Hmm. Besar-besar ni buat ngai apa? Hmm. Berapa bulan kau ni umur? Kau ni 1 bulan. Hmm. Buat ngai boleh ni. Kau ni. Berapa seekor?
Awak ni 5 kok. 5 kok. 5 kok Malay dalam 5 kok eh. 5 kok Malay dah 5% kok eh. Ringgit ah. Siapa awak? Ringgit. Mai teng. Oh, ni bapak dia. Bapak. Oh, ni nak bapak. Ni bapak dia. Tu besar. Ni bapak dia ni. Ha. Ui. Bapak. Gemuk bawa bagi ni. Awak ni boleh makan dah ni. Awak ni nak bawa bapak ah. Ah, pembaka dia. Oh, ha, kena kami awak. Pak ni jantan ni tini tu. Awak tino. Tak tino tak sini. Oh, tak ada. Ni jantan belaka ni. Awak tu jantan belaka. Oh, okey. Maaf bos eh. Kita paksa. Awak faham ke tak faham? Awak faham jelah. Oh. Ni hok jadi. Oi, so. Oh. Kau ni kena mak ni dia. Oh, mak dia. Oh, mak dia. Makan sedap ni. Oh. Kau ni berapa seekor? Hok ni. Hok ni. Tua ni kau tu paman. 200 300 กว่า บาท 100 oh 2 200 bat oh 200 bat dalam 200 bat dalam Malaysia berapa ah Malaysia 200 bat Malaysia 20 ya 20 ya lebih ah 20 ya lebih oi tak apa Bali berani pergi kalau ni oh kalau ada goreng kita boleh makan aduh tak lagi kata ah oh bapak besar kata aku awak paling besar dia berapa eh awak paling besar sekali yang jadi tu ใหญ่ที่สุดก็อยู่ประมาณ9 คิโลนึงโอ้ตัวใหญ่ที่สุดในฟาร์มใหญ่ที่สุดก็ตัวนี้ใหญ่ที่สุดคือแต่ตัวนี้สวัสดีครับเดี๋ยวนะครับวันนี้ได้มีอุปสรรคอะไรอุปสรรคอะไรแซลเลอร์อาเกอร์อันบิอุปสรรคอะไรเนี่ยบรรยากาศเนี่ยโอ้โหดูดีดังแค่เกะกินนี่นะคือวันนี้ถือว่าเล่นดีไปโอ้ว้าวแล้วใครนัดกันว้าว โอ้สายเกลี้ยกระต่อยได้โอ้โหนามมึงเดียวกันชื่ออะไรชื่ออะไรนามมึงไม่มีชื่อเอาละวันนี้กันอันนี้เยอะเนาะจะได้ผสมมั้ยนี่บางกระตั้งบ่อ๋อเดี๋ยวรอนี่ก็ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าอ๋อเดี๋ยวรอนี่ตัวรอบลากก่อนได้เลยอันนี้ตัวรอจังคือดอกต่อกระยาแต่ ดอกอะไรบางูดิอันนี้ลักกี้พวกตัวผู้ตัวเมียอันนี้ตัวเมียตีหนอตีหนอบอสกากเก็ตมาเว้ยไอ้เงาะบอสงูไอ้เงาะโอ้โหสาดดูบอสบางแกนี่อาเกอร์บิอาเซ่สุดยอดมากมาส่งเดียวกันนี่โอ้ยครับกลับมาเลยบ้างพวกปลาเผ็ดอะไรเปล่าปลาเผ็ดแล้วก็ถ้าตีนแกงส้มอ่ะแกงส้มสับปะรดบ่แกงส้งไงแกงส้มใส่มะปริงมะปริงชิงกลางสุดยอดชิงมะปริง Kai-kai lu fuang, lu lek-lek kom-kom. Oh. Bersabar. Tapi yang ni angke tak jual dak? Dak. Pasal ni kira bakar lah, bakar. Kalau hok jual ni angke? Hok jual mah juga tu dia. Kem song. Kem song tu asam pedas. Asam pedas.